Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazri ha. Ini dialog uh, tiga penjuru Malam ini kita akan memperincikan wacana berkaitan dengan membangun negara madani. Inilah gagasan, inilah idea dan juga uh, polisi yang akan dilaksanakan oleh Kerajaan Perpaduan ini. Uh, hasil dan nukilan idea dan juga tulisan yang dikumpulkan uh, oleh uh, Perdana Menteri ke-10 yang amat berhormat Datuk Sri Anwar Ibrahim apakah yang dimaksudkan madani? Adakah ia yang kita faham selama ini masyarakat madani, masyarakat civil uh, itu yang seringkali dititipkan oleh uh, pelopor uh, ungkapan madani tetapi madani bukan perkara baru ia merupakan satu ungkapan, satu istilah berkaitan dengan peradaban bagaimana kita mengangkat uh, segala kekuatan peradaban itu uh, merangkumi uh, pendekatan yang holistik ia melihat manusia ia manusia dia uh, melihat makhluk ia maknu, uh, melihat uh, alam sekitar tetapi uh, dalam bergerak ke hadapan dengan melihat realiti uh, dunia pada hari ini dan juga realiti politik negara pada ketika ini pastinya gagasan ini perlu di Uh, cerakinkan sampai ke pengkat yang paling bawah supaya masyarakat uh, terbanyak uh, kelompok yang miskin uh, kelompok gelandangan uh, mereka yang berada di kelas pertengahan begitu juga yang menjadi tunggak kepada ekonomi negara memahami apa yang dimaksudkan dengan cabaran ketidakstabilan politik dengan uh, isu dengan sekuriti uh, ataupun keselamatan makanan apa yang berlaku di Ukraine dan juga Rusia isu dengan perubahan iklim dan juga uh, isu berkaitan dengan kemenhiatan ekonomi. Jadi tiga orang ahli panel sudah pun bersedia untuk memberikan sedikit uh, pencerahan dan juga pengalaman mereka untuk uh, mengangkat uh, topik membangun negara madani ini. Jadi di sebelah kanan saya uh, tidak asing bersama kami di selowani uh, yang berbahagia Datuk Ismail Yusuf pengusi Institut Darul Islam khabar Datuk. Alhamdulillah uh, baik. Ah, sebut nampaknya, sebulan dua ni <laughs> sejak Perdana Menteri ke-10 <laughs> masuk ofis, ya. tak apa itu kita akan bincangkan kemudian uh, di tengah sana, uh, tak asing juga mengangkat isu-isu sosial, isu berkaitan dengan psikologi dan sebagainya uh, Profesor uh, Dr. Haslinda binti Abdullah Pengarah Institut Pengajaran Sains Sosial ataupun IFSAS Universiti putra Malaysia Apa khabar Prof? Alhamdulillah sihat <laughs> Jangan terlampau eh? gusahlah dengan saya ni <laughs> Kita akan cuba membawa paling uh, mudah okay. difahami eh, konsep-konsep yang di, ke, dikatakan tinggi oleh mm -hmm. Perdana Menteri ke-10 ini Oleh di hujung sana uh, tidak asing juga uh, untuk kita lihat uh, apakah idea-idea uh, kehadapan berkaitan dengan yang sudah pun dititipkan dalam madani ini iaitu uh, Profesor eh uh, Datuk Dr Muhammad Fauzan Nordin Apa khabar Prof? Baik alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi bersama kami pada malam ini. Okey, mungkin saya nak mulakan uh, Datuk Ismail Yusof. Tuan Abah. Yeah. Kalau kita lihat uh, naskah Madani ini, ia ia bukan uh, satu karya yang baru kalau mereka yang uh, mendekati ataupun Uh, melihat secara dekat karier politik uh, susuk tubuh Datuk Seri Anwar Ibrahim saya rasa sejak beliau uh, mendukungi ABIM lagi saya rasa yeah. apa juga naratif dalam madani ini sudah pun diletakkan gagasannya sejak beberapa dekad yang lalu tetapi untuk secara mudahnya apa yang dimaksudkan madani sebenarnya Okay, uh, terima kasih di uh, Nazri saya nak mulakan dengan uh, mengingatkan kita semua bahawa Sebelum kita pergi lebih jauh membincangkan tentang konsep mandani itu, ia adalah suatu yang sangat dekat dengan proses pembinaan negara bangsa itu. That is bagi saya itu kata kunci yang sangat penting kerana uh, ia bukan berlaku secara kebetulan. Yeah? Uh, pembinaan negara bangsa ini ia adalah satu perjalanan yang panjang. Kalau dalam konteks uh, Malaysia dah hampir lebih dari enam dekad, 65 tahun. Jadi, Madani ini ialah latar belakangnya ialah pengalaman sebenar perjalanan yang telah dilalui oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita yang ke-10. Uh, di tahun 70-an, di mana beliau terlibat sebagai seorang uh, aktivis pelajar, pemimpin mahasiswa, belia dan NGO. Kemudian di tahun 80-an, beliau terlibat dalam kerajaan hingga mencapai uh, kedudukan sebagai timbalan Perdana Menteri itu pun saya kira lebih pada 16 tahun oh. dan uh, kita semua tahu apa yang berlaku pada tahun 1998 yang telah pun menjadi sejarah yang menyebabkan uh, Yang Amat Mohamad Perdana Menteri ketika itu terkeluar daripada mainstream kepimpinan negara dan uh, kemudiannya masuk penyara keluar penyara, memimpin gerakan reformasi sehinggalah akhirnya Uh, mengambil masa 23 tahun sebenarnya. Hmm. Jadi perjalanan itu hampir melebihi 4 dekad. Hmm. Ya. Dan itu dihimpunkan. Ya. Dalam buku-buku uh, yang beliau baca uh, pengalaman sebenar yang beliau lalui, komunikasi beliau dengan teman-teman a -teman, uh, sewaktu beliau berada di penjara dan bagaimana beliau melihat Wisi dan misi memena uh, negara bangsa ini daripada awal hinggalah beliau sekarang berada sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Hmm. Jadi Madani itu adalah rangkuman sebenarnya wisi yang beliau kemukakan kalau kita nak mengangkat negara ini menjadi negara yang uh, memberikan kesejahteraan kepada rakyat ia menjadi mesti menjadi sebuah negara yang lebih demokratik bagi membolehkan ia memberikan keadilan untuk semua. Jadi itu dia punya latar belakang. Ya, kerangkanya. Ya, kerangkanya. Mungkin ya. dari sudut pandangan pakar sosiologi uh, Dr Haslinda. Kalau kita boleh angkat madani ini, jadi apa bezanya dengan slogan dan gagasan kerajaan-kerajaan yang lalu? Dasar pandang ke timur Uh, konsep satu Malaysia uh, keluarga Malaysia ada uh, Islam hadari dan sebagainya. Jadi uh, adakah ini sebahagian daripada setiap uh, pimpinan utama negara ingin meninggalkan legasi slogan dan juga gagasannya uh, tidak tidak terkecuali Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi sekali lagi rakyat bertanya, apa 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 signifikan madani dengan, dengan keadaan kita susah sekarang nak cari makan Uh, ...susah... Uh, ...gaji tak naik-naik... Naik. Uh, ...apa tu ...kebanjiran uh, pekerja asing... Hmm. Uh, ...dengan kemusnahan alam sekitar... Uh, ...perpecahan dan sudut... Uh, ...perpaduan negara... Dengan, ...dengan mengangkat lebih banyak isu-isu... ...berkaitan dengan kaum dan sebagainya... ...Dr. Azlidah. Uh, itu sebenarnya yang kita risaukan. Yeah. Slogan demi slogan... Hmm. ...demi slogan. Tapi kalau... Uh, ...apa yang kita baca dalam madani ini... ...dan apa yang kita nampak... Uh, yang berhormat uh, Perdana Menteri uh, sedang lakukan yeah. dia nampak konsisten uh, mm -hmm. apa yang dia cakap dengan apa yang dia tulis begitu uh, Prof melihat ya? Eh? Uh, lihat begitu yeah. sebab uh, contohnya eh, dia berkata tentang keyakinan dan ihsan dan yakin ni macam mana kita nak uh, apply yakin yeah, tu betul -betul. dan dalam konteks madani yang diketengahkan dia bercakap tentang yakin ini terangkum dalam uh, kepercayaan dan tanggungjawab dan kedua-dua ini harus ditunjangi oleh ilmu dan ilmu tersebut haruslah ilmu yang membumi. Bila kita kata ilmu yang membumi itu adalah ilmu yang memberi kesan dan uh, me membantu masyarakat. Dan ia perlu dirasai. Dan dalam konteks ini saya melihat dalam tempoh sebulan sebulan lebih pemerintahan uh, yang baru ni uh, apa yang dikatakan um, nampaknya sedang ya. di diketengahkan Maksudnya, dalam tingkah laku beliau. Uh, uh, sustain yes. ya. Ya Nampak sustain. Je. Ya dan bila kita bercakap tentang keyakinan, kepercayaan dan tanggungjawab. Dia dia dalam konteks kalau uh, masyarakat marahin kita bercakap tentang cinta. Ha. Ah. Saya suka tu. Cinta kan? <laughs> kalau orang cakap dia cinta kepada you, ya. kita akan tanya apa buktinya. Ah, ya. jadi itulah dia dia dengan you kena percaya tapi macam mana nak percaya? Dengan tingkah laku. Mm -mm. Dengan mm. dan tingkah laku yang bertanggungjawab. Mm. So dalam konteks ini saya melihat kepercayaan itu selaras dengan rukun negara. Hmm. Kepercayaan kepada Tuhan. Jadi kalau you percaya kepada Tuhan, you harus jelas bahawa tingkah laku you diperhatikan. Hmm. Kan bila you diperhatikan, you akan membuat sesuatu dengan bertanggungjawab. Hmm. Hmm. Ha, dan um, dalam tempoh ini saya lihat itu telah dilakukan oleh Perdana Menteri tetapi sejauh mana Menteri-Menteri Kabinet yang lain dapat menghadam dan menterjemahkan dalam konteks bidang masing-masing itu kita uh, rasa kita ha, perlu ambil cabarannya. masa. Hmm. Mungkin uh, Prof Dr. Aslina nak tambah sedikit. Sejak hari pertama uh, Perdana Menteri ke-10 masuk ofis di hmm. Putrajaya sehingga hmm. saat ini, beliau tidak lepas uh, mengangkat agenda untuk membantu rakyat termiskin kelompok-kelompok yang terpinggir kelompok-kelompok yang papa kedana mm -hmm. dan juga agenda memerangi rasuah itu saya rasa setiap kali dia yeah. ber, berhadapan dengan media dan juga khalayak awam sama ada pentadbir awam ataupun masyarakat sivil uh, dan sebagainya mm -hmm. ini tak terlepas dua Betul. dua topik agenda mm -hmm. negara ini jadi tapi rakyat masih masih merasakan eh tak, kami tak rasa uh, belum belum rasa mungkin tak ada jugalah dalam usul 2 hmm. bulan ini tetapi bagi prof dr selinda yang melihat dari aspek-aspek uh, sains sosial hmm. bagaimana negarawan sebegini dan di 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 dikuatkan di, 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 di dengan konsep madani ne, membangun negara madani ini hmm. jadi selepas ini tak hmm. lama lagi rakyat akan tuntut apa yang kami akan dapat terutamanya hmm. dari portfolio-portfolio yang paling penting kos sara hidup, pertanian hmm. berkaitan dengan uh, kerja dan gaji dan sebagainya. Oh. Um kita memang semua siapa yang mengikuti sejarah dan liku kehidupan Perdana Menteri ke-10 ni jelas. Konsep-konsep hmm. kemiskinan ya. dan sebagainya itu tekal ya. daripada dulu sehingga kini. Hmm. Dan saya pun baru berbincang tadi <laughs> dengan rakan-rakan. Kita kata kita nak sejahtera, kita ni dah sejahtera contohnya kan, tapi kita tak rasa sejahtera sejahtera itu perlu dirasai ya, dan dalam ya. konteks buku beliau ini dia dia telah dijelaskan dalam kon, uh, konsep ihsan. Hmm. Nampak ihsan hmm, kan? Ya, ya. Dan itu sebenarnya bukan saja perlu difahami oleh uh, beliau dan menteri-menteri tetapi juga harus difahami oleh setiap individu yang berada di Malaysia ini. Hmm. Tak kiralah sama ada daripada luar negara dan sebagainya sebab Konteks ataupun ekosistem ini harus difahami supaya ihsan itu betul-betul dirasai. Yeah. Okay? Bila kita bercakap tentang ihsan, apa makna ihsan? Mm. Ihsan itu kita peka betul tetapi kita tak cukup dengan peka. Kesian dalam konteks psikologi cukup. kita kena yeah. ada empati. Ya. Yeah empati simpati eh, ramai orang simpati tapi empati mungkin tidak okay. dan sebab itu eh dalam konteks sekarang kalau saya boleh kaitkan kita belia-belia kita sedang mengalami isu yeah. isu masalah mental contohnya yeah. latest uh, finding uh, kerjasama universiti dan IRIS daripada oh, KBS yeah. menunjukkan 6/10 belia yang terlibat dengan kajian ini mengalami kemurungan. Murung ni bukan sesuatu isu sosial yang mudah. Dia dia sampai kalau kalau baru-baru ni, saya baca dalam uh, grup uh, ibu bapa, anak dia dah kata saya dah tak, rasa saya tak perlu hidup lagi di Allah dunia ini. Allah. Jadi bayangkan keadaan ini kalau kita ehsan bagaimana tindakan kita adakah kita cukup dengan kita kata kita kesian dan sebagainya kita perlu lakukan sesuatu dan la untuk melakukan ini satu ekosistem yang faham dan jelas serta berilmu perlu ada ya, berilmu tu macam-macam saya gambarkan berilmu perlu ada polisi yang dasar yes. yang benda-benda berdasarkan data, berdasarkan finding, berdasarkan penyelidikan hmm. dan kemudiannya diimplementasi dengan cara yang paling ehsan. Yeah. Karena selama ni kita kadang-kadang ada, ada loophole kat situ. Atas hmm. paper cantik ya, hmm. Prof. Yeah. Ya. Hmm. Tetapi apa pelaksanaan dan juga ada sudut uh, follow up, follow through itu ada sedikit uh, loophole dan juga uh, kekurangan. Mungkin itu juga yang akan kita bincangkan selepas ini Tetapi bagi Uh, Prof. Dr. Dr. Muhammad Fauzan. Karena dunia hari ini bukan barulah kita bercerita 4IR, kita IoT lah, drones uh, berkaitan dengan kecerdasan uh, uh, buatan dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang hmm. kita agak klise. Kita kita kan suka kalau tak ada ungkapan ini kita tak jadi up to date lah, tobak <laughs> kan. Kita tak jadi uh, uh, pembentang yang hebat lah kan. <laughs> Tetapi realitinya kita masih menjadi negara pengguna. Okay. Malaysia menjadi negara uh, per, tidak menjadi negara pencipta, hmm. uh, tetapi dengan gagasan Madani ini, uh, perdana menteri mengungkapkan bahawa kadang-kadang uh, kita menggunakan istilah tu tidak memahami apa yang sebenarnya. Hmm. Pasca normal itu tidak menjadi pasca normal lah hmm. Kita menjadi kita menjadi normal lah juga. Hmm. Uh, normal baharu tu dah jadi macam mainan uh, ataupun biasa dah. Tak ada yang baharu pun sama hmm. je sejak tiga dekad yang lalu no, normal baharu terutamanya selepas pandemik Covid kan. Hmm. Jadi bagaimana kita nak relatekan madani ini dengan konsep yang berkaitan dengan inovasi, berkaitan dengan uh, hormat, keyakinan dan esat itu dikatakan untuk kita apply Uh, kecerdasan buatan IoT dan segala-gala yang yang sebenarnya tidak boleh kita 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 kesampingkan dah sekarang I, itu sesuatu yang mesti sesuatu yang wajib dah sekarang uh, Prof Dr Fauzan. Okey terima kasih uh, Haji Nazri tapi sebelum menjawab soalan uh, Haji Nazri saya juga uh, tadi Haji uh, sentuh soal data dan ilmu. Ah. Dalam komputer ini penting sangat. Okay. Uh, dia panggil DIKW model. Model data data tu bila diproses menjadi maklumat maklumat yang punya nilai menjadi ilmu tak semua maklumat itu berilmu ya ada ilmu dia ada nilai ilmu dan ilmu yang ter tertinggi adalah hikmah ini yang akan dikait dengan ihsan tadi di mana bila ada hikmah you ada compassion dan merciful you ada kasih dan sayang ini ditekankan dalam soal konsep ihsan jadi kita ni bukan sekadar nak menghasilkan negara yang ada AI 4.0 atau 5.0 ataupun artificial intelligence. In fact, sekarang ni orang panggil super smart artificial intelligence. Tapi berdasar atau membumi hmm. yang ada, ada kita panggil kekuatan dalaman dia berdasarkan dia punya uh, own product. Di mana Datuk Seri Anwar kalau uh, think, apa, Haji Nazri kata, kata tadi, pelancaran DNA 23 pun di sini. Apa itu DNA 23? Ramai yang masih tak tahu what is DNA 23. DNA 23 ni digital native agenda. Yang ni kita nak buat digital agenda tapi native. Dan 23 ni year 2023. Macam tahu berapa yeah. akan. <laughs> jadi tahun 2023. Jadi dalam uh, buku ini Madani kita ada uh, teknologi hijau for example. Kita ada uh, digital uh, perusahaan digital yeah. kita ada smart farming yeah. dan kita ada a uh, a uh, kenderaan elektronik dan big data analytics. Uh, Sebagai contoh big data analytics. A uh, big data analytics ini kita kena perlu menganalisa dulu. Selepas kita menganalisa, kita buat perjangkaan, dia ni prediktif. Yeah. apa Apakah berlaku? Selepas predictive projection. Ya, yes, selepasnya is a uh, prescriptive. Mm. Yakni apa yang kita nak tetapkan hmm. apa yang kita nak bagi buku madani ini ada apa yang kita nak capai ada enam uh, rukun tadi yeah. apa kita nak capai jadi nak capai ni kita kena buat analisa dulu analisa ni background apa yang keadaan sekarang berlaku dan uh, kita jangka begini akan berlaku dan kalau nak begini akan berlaku madani kita akan berlaku apa yang kita akan uh, terapkan tanamkan semaikan kepada daripada pemimpin hingga kepada rakyat. Jadi ini penting ah kalau uh, for example kalau dalam buku ni kata memahami kenyataan dunia yang pasca normal ini yeah. segi keotiknya uh, yeah. uh, Penama kerumitan, pencanggahan mm. dan uh, uh, kompleksiti itu yeah. Yeah. Jadi uh, kita kena uh, dalam masa kita kena kekalkan kekuatan kita. Mm -hmm. Banyak uh, kita bincang sebelum uh, dialog ini mm -hmm. Bahawa ada syarikat-syarikat yang uh, Lokal Tempatan yang telah maju yeah. uh, Sebagai uh, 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 Drone-nya Sebagai uh, uh, Gig ekonominya uh, Tanpa namakan Tapi kita tahu mereka ini yeah. berjaya uh, Dari Malaysia Tapi Dunia luar yang Mengiktirafnya Jadi mm -hmm. sampai masa Negara kita sendiri Mengiktirafkan Jadi uh, Kalau ada masa sikit Saya nak sentuh mm -hmm. segi Uh, kemampanan. Yeah. Kita nak perlukan uh, teknologi yang AI nya mampan, yeah. sustainable, green computing, bukan sekadar merosakkan. Kalau Elon Musk mengatakan even kita kena kawal artificial intelligence ni. Sekarang ni dah ada metaverse. Yeah. Jadi kalau negara China, dia kata kita kena kontrol apa nama uh, ataupun buka, uh, lebih uh, word control ni agak apa, agak sensitif. Kita kata Uh, kita menguruskan metaverse yeah. ini mm -hmm. bagaimana kita menguruskan internet okay. ataupun Bro, TikTok tu sini Bro Dato Fazlan contohlah kita, kita paling mudahlah isu ayam dan telur saja <laughs> <laughs> isu okay. ayam dan telur menggunakan artificial intelligence kita menggunakan IoT menggunakan big data <laughs> Mengapa kerajaan kali ini perlu menguruskannya dengan cara pendekatan yang berbeza? Oh, okay. Dulu, kalau dulu yeah. kerajaan yang ada masalah telur, masalah ayam, mm -hmm. mereka akan terus berhubungan dengan uh, pengusaha, mm -hmm. dengan wholesaler, mm -hmm. uh, dengan pengimport yeah. uh, dan uh, peruncit. Yeah. Itu biasa kita dengar lah dan yeah. akhirnya keluarlah uh, di mana uh, harga yang sesuai dan juga uh, konsep kawalan harga dan juga sebagainya. Yeah. Tetapi dengan hari ini, dengan konsep madani, mm -hmm. saya rasa kementerian-kementerian ini dah tak boleh silo dah. Ya yeah, betul. Dengan dengan pendekatan uh, big data, IoT dan juga hmm. 4IR dan sebagainya. Yeah. Pandangan Dr. Dr. Faizah? Yeah. Uh, good question. Soalan yang baik. Jadi, kita introduce smart farming lah. ah. hmm. Ha. Precision farming. Ya. Yeah. Kalau uh, uh, kalau apa? Satu saya bukan penulis telur. Yeah. <laughs> saya akademik profesor. Yeah. Jadi tapi segi teorinya Betul. Ha? Segi teorinya kita tahu uh, sekarang orang complain. Yeah. Telur kenapa telur putih selalu dapat telur warna yeah. lain? Yeah, eh, itu coklat orang, tu. Orang telur mm. dari India, kalau putih. Jadi a uh, saiznya kecil. Jadi itu pun orang eh, jadi kita kena tahu untuk menjadi saiz telurnya. Sekian-sekian. Ya, sekian. Uh, yeah. Rupanya kalau telur putih dia punya bulu ayam tu putih. Mm. Ha uh, oh. ini saya pun be belajar. <laughs> Jadi uh, kena cari kala uh, apa bulu ayam tu kala apa? Yeah. Kedua makanan jenis apa? Mm. Ketiganya kita tahu apa apa, apa untuk menghasilkan telur sekian lama. Sekian masa tempo Masa tempoh. Masa dia. tempoh. Yeah. Yeah. Uh, suhu dia bagaimana? Betul. Jadi Otis benda uh, letak kat sensor dipanggil IoT. Precision uh, Internet of Things. Betul. Uh, di mana dia ada sensor? Mm. Uh, dia tahu suhu dia bagaimana dan makanan dia jenis, jenis apa, apa yang kena nak, uh, dan uh, cahayanya cahaya juga penting. Jadi uh, cahayanya berapa dia punya sukatannya uh, dan uh, suhunya bagaimana makanan jenis apa dan menghasilkan telur apa? Dan telurnya <laughs> ha, yes. <laughs> <laughs> Jadi dan bila nak keluar? Bila dulu? nak keluar? <laughs> dan sebelum tu kita kena tahu apa uh, di apa sekarang ni kadang-kadang di Terengganu banyak telur, tak yeah. kurang telur. Yeah. Uh, tapi di apa kelab kata banyak nak telur. Tak ada masalah. Ah uh, tak ada masalah. Yeah. Jadi pengeluaran telur tu tak sama. Hmm. Jadi we have to know kita kena tahu segi demand dan supply smart farming apa sepatutnya kalau supply change management system no, upstream, yes, no, up so no, up dia tahu demand yang berapa apa apa kehendak marketnya pasaran yang berapa dan pengeluarannya bagaimana kita matchkan yeah. sekarang ni keluar banyak lain tempat dia, dia ada tempat lain. Hmm. Jadi kalau kita ada knowledge management system dan ada, mesti ada, ada dashboard juga. Ada dashboard, di dashboard macam kita pandu kereta lah. Ini apa tak tercuna kena supply. Saya ada kurang ya. angin ya. dia. Kau tahu ini sekarang ni, ni nak raya nak perlepas. Perlu dia, dia tinggi. Ha. Sepatutnya nak raya Cina. Ni dia kena tahu dah. Dah tahu dah dalam 3, 3 bulan dia, ni lepas. Dan ya. raya Cina ni kita tahu lepas raya Cina raya apa? Raya puasa. Jadi kita tahu semua ni kena ada uh, proper planning. Prof, uh, Datuk tahu apa? Kalau kita tahu benda-benda <coughs> macam ni dalam konsep badan ni <coughs> yang Prof Dato Fauzan kata-kata. Saya rasa <coughs> apa yang kita alami ni tak banyak masalahnya pun. <laughs> <laughs> Betul dengan ya. dengan dengan teknologi ni kita banyak boleh membantu dan dan yang lebih baik dengan madani ia manusiawi. Dia orang kaya tak akan dapat semua, Betul. orang miskin tak akan melarat, hmm. tetapi akan dapat affordable hmm. uh, ayam dan juga telur tetapi dalam konteks madani yang kita ini capai juga a uh, hmm. ia cuba mengangkat konteks uh, lokal <laughs> Ah, ha, tak apa. <laughs> Selama ni kita meng mengagungkan apa tu uh, Silicon Valley lah, betul, Jepun ya? lah. Betul lah, tak ada <laughs> masalah. Yang baik kita ambil, ya? yang yang tak baik itu jadikan sepadan. Tetapi dalam konteks semasa ni, Dikatakan wisdom lokal itu terlampau hebat. Hmm. Kita belajar dari zaman prasejarah ketika Hindu lagi ataupun ketika pagan lagi. Hmm. Uh, Kedah tua Sriwijaya macam pahit dan sebagainya. Termasuk jangan uh, pembinaan negara bangsa selepas hmm. uh, uh, imperialisme dan sebagainya. Jadi mengapa ini mengangkat iktibar tempatan dan juga melihat kepada sejarah nilai dan juga kemampuan tempatan itu Tok Abah oh, ini hebat ni satu saya nak berterima kasih bila kita bawa dua tokoh ilmuwan akademik ni dia memudahkan perbincangan Betul. kita <laughs> ya, saya suka saya suka okay. sebab saya nak sebut begini eh, Nazir kita sebenarnya sudah sampai kepada satu detik penting dalam sejarah kenegaraan ya. Sebab tadi pun Najib Nazri ada sebutkan bahawa uh, setiap perdana menteri ada temanya dan kalau dulu kita polisi polisi kita kita merujuk kepada sama ada timur atau barat atau benchmark kita sebagai sebuah negara yang pernah dijajah model-model. Uh, yeah. uh, kan? Bahkan saya masih ingat tahun 1997 datuk Sjano Ibrahim pernah menyebut tentang pembentukan negara madani ini dan artikel itu pernah keluar di Jakarta dan saya pun salah seorang yang ada di di di, di <laughs> event ya. itu dan, dan <laughs> tapi nampak muda <Buddha>, <laughs> dan pada itu lagi itu okey saya tahu ah okay. okey jadi pada waktu itu ada dua perkara penting betul, yang ya. sangat memberi kesan bila saya membaca balik ya. apa yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri 1997 ya. eh. nanti ya. jangan lupa ya, 1997 ya, dia. Ya. dia dah sebut nombor satu betapa pentingnya kebebasan berfikir itu yeah. dan ilmu itu merupakan prasyarat untuk kita menangani cabaran pada waktu itu disebut tentang globalisasi yeah. dan beliau pada waktu itu menekankan bahawa kita sebenarnya tidak tidak perlu menjadi sekular ataupun oh, okay. uh, menjadi yeah. lain Islamis daripada kita yeah, yang yeah. ada sebab padahal dan ini kita lihat ya susuk perdana menteri kita ni very consistent consistent 70-an 80-an 90-an hingga sekarang isunya apa iaitu kita kena mula melihat ke dalam sebab kita ada kekuatan sendiri di di sebalik uh, kesukaran yang kita telah lalui kan sekarang tadi pun Haji Najri sebut dan uh, Datuk Fauzan pun sebut tentang post-normal ini. Orang sebut post-normal. Tapi bertindak masih secara normal. <laughs> Sedangkan, sangat kontradiksi. Kerana itu, kalau siapa yang nanti, yang telah membaca dan memahami, setiap rukun itu, dia tidak boleh dilihat definasinya secara konvensional. Ya, literalnya. Tak yang boleh. Kita tidak boleh. Sebab itu, dalam buku ini pun, dia disebut, ini takrifan yang baru. Ha sebab kerana dia tidak memaksa untuk orang tidak, ikut. Dia ya. tidak sebab kerana bagi Datuk Syahno ialah untuk kita mengubah sikap menjadi Betul. lebih positif. Ya. Kita tak boleh jadi pasif. Ya. dengan terperangkap dengan pemikiran bahawa ah keadaan akan pasti berubah. Ya. ya. kan? Sebab dalam buku ini dinyatakan dengan jelas apa yang dikemukakan dalam 6 rukun ini ialah untuk kita bertindak merubah keadaan. Kalau boleh saya sikit lagi tentang bila disebut tentang kemampanan. Uh, kita bercakap tentang sustainability ini biasanya dirujuk dengan SDG, ya, ESG, climate change ya. dan itu kan. Ya, ya. Tapi jangan lupa yang paling dekat dengan kita baru-baru ni di Batang Kali ya, yang mengorbankan hampir 20 nyawa. Apa isunya? Dia bukan soal sustainability dalam konteks ber pemuliharaan atau pemeliharaan alam sekitar. Tapi ada isu tata kelola di sana. Isu penguatkuasaan, isu mencari untung tanpa mengikut peraturan yang sedia ada. Dan in, semua ini berbangkit setelah tragedi itu berlaku. Hmm. Jadi maknanya kalau nak membicarakan tentang kemampanan, dia tak boleh dilihat secara kotak-kotak. Uh, kotak-kotak itu. Yeah. Sebab itu keterangkuman M A D A N I itu merupakan kalau dalam buku ini disebut rukun ya, ya. Uh -huh. dia adalah drivers ya. yang akan memandu perubahan ke arah membina saya tak berapa berkenan lah orang sebut membina semula sebab itu saya mulakan tadi saya kata dia satu perjalanan ya dan, dan kita kita jangan ya. menafikan uh -huh. bahawa setiap uh, dalam perjalanan itu semuanya turut menyumbang uh -huh. dan kita nak dia menjadi lebih baik. So, sudah sampai masanya saya kira dengan namanya Perdana... Nah, Perdana Menteri yang ke-10 kan. Yeah. Bila saya dengar ucapan dia di Putrajaya ketika menyambut Tahun Baru. Di mm -hmm. uh, hey, masjid. Uh, sangat menarik itu. Yeah. Menyambut Tahun Baru Masihi di masjid. Yeah. <laughs> Satu signal yang sangat besar artinya dalam konteks kemajmukan bangsa Malaysia ketika di Jakarta diajukan soalan uh, tentang apa dia yang impiannya tentang uh, tentang kepimpinan ini nak bawa Malaysia ke mana Dato Sri Anwar sebut dengan ringkas tapi sangat menyentuh iaitu Malaysia yang lebih sejahtera melalui proses demokrasi yang lebih matang dan itu sebenarnya kalau kita udah akan ambil masa ya, yang panjang. Ya, cukup sekejap. Okay. Dr. Aslinda, kalau kita lihat keterangkuman, ia, ia sentiasa akan berlegar di minda kita. Adalah kita perlu berubah dari pahaman yang atas sentiasa betul, yang bawah sentiasa salah dan apabila dalam konteks uh, perkumpulan ataupun uh, musyawarah ataupun apa juga perjumpaan ber, itu kita seringkali akan berbeza pandangan kita akan ber, bertukar uh, idea dan juga pendapat dan sebagainya dalam konsep madani ini ini diraikan ini dinaikkan kerana mas, sudah sampai masanya apabila kita berjumpa sampai Waima Perdana Menteri ke-10 pun hmm. kalau kita perlu menyanggah apa yang dikatakan uh, beliau tu uh, perlu kita serap atau ambil 100% tapi mungkin kita rasa eh, 20% je Datuk Seri Anwar anda punya pandangan betul tapi yang ini sepatutnya ataupun rakan-rakan yang lain. Jadi bagaimana kita Uh, perlu ada percambahan pertambah, idea Kerana uh, ini, ini, ini antara ramuan dengan negara hebat Dengan tamadun beribu ribu tahun Kerana mereka suka ber bertambah idea uh, Mereka ber -ber -ber bertukar fikiran hmm. Tak payah jauh lah kita Dalam sejarah tamadun Islam ni Kita biasa angkat Ibn Sina, Al-Farabi, Al-Ghazali Dan Imam uh, mazhab fiqh yang empat itu Tetapi kita tak tahu macam mana mereka jadi hebat Paul uh, Dr. Haslinda kita okay. nak merai meraihkan kepelbagaian pandangan untuk mendapatkan idea yang hebat Tak semestinya dan dan idea itu tidak pasif mungkin sesuai untuk waktu ini 3 bulan akan datang akan berubah lagi ya yeah. uh, dalam konteks madani ni yeah. idea memang sangat dialu-alukan yeah. uh, dan tapi kita kena ada platform Betul. tu kita hmm. tak boleh cakap kita menerima idea tapi platform tidak disediakan Tutup. itu kena ada yeah. dan untuk menerima idea idea besar ni saya melihat kita juga perlu ada jiwa besar. Oh, itu yang dia tak Dan dapat. dada. <laughs> dan uh, kita kita pasti dan untuk berjiwa besar dan melapang dada ni perlukan proses. Hmm, dia dah. tak boleh kata okey. Ya yeah. you you lahir-lahir je you dah berjiwa Tahu besar, tidak. Proses itu yang dilalui oleh Perdana Menteri kita. Yeah. Yeah. Tapi takkan kita nak masuk penjara juga kan. <laughs> <laughs> ah tidaklah saya <laughs> tak naklah. Kan? <laughs> tidaklah. Jauh tengok kan? Ah dia. tak, <laughs> tak <laughs> nak. Tapi kita perlu sediakan yeah. ruang Platform dan peluang. Itu. Ya contohnya kita bawa anak-anak muda itu. kita berhijrah ya. hmm. contohnya kan. Uh, ber, ber, berkongsi pandangan dengan mereka di dengan, di negara luar. Yeah. Kenapa tidak? Yeah. Kalau tak boleh ke sana kita boleh zoom sekarang ada IIT ICT. Jadi ini kita perlu ketengahkan. Dan saya lihat uh, contohnya program inbound outbound university sangat yeah. bagus. Anak yeah. uh, saya baru-baru ini ke Indonesia je yeah. Tetapi dia melihat bagaimana perbezaan dari yeah. segi Mahasiswa, nilai, dari segi yeah. budaya, yeah. dari segi uh, bahasa dan sebagainya dan dia lebih appreciate. Yeah. Uh, apa yang mereka ada dan sebenarnya dia juga menghargai apa yang orang luar ada. Jadi kita boleh berjiwa besar dengan pendedahan-pendedahan uh, yang begini. Pada saya, Haji Nazri, proses sangat penting. Okey, Adakah uh, itu juga uh, yang Prof maksudkan bagaimana kita lihat penghijrahan bakat kita ke luar negara yang hebat ini? Hmm. Karena Uh, dalam satu artikel saya baca di dalam media uh, arus Perdana mm. uh, Ramai di kalangan diaspora Malaysia yang berada di luar negara Terutamanya mm. para profesional eh, mm. uh, Para kelompok-kelompok uh, profesional mm. Mereka merasakan belum uh, masanya Walaupun sudah pertukaran kerajaan yeah. uh, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mm. Kerana mereka ingin wait and see dulu Adakah budaya bahaya yang kita cakap ini uh, Apresiasi kepada kelompok-kelompok profesional yang hebat Dan menyediakan ruang untuk mereka menyumbang kepada negara Dan juga Ruang untuk mereka mengangkat ekonomi-ekonomi baru dan sebagainya Kerana mereka terpaksa berhijrah bukan sewen-wen ha? uh, Saya pasti itu sudah satu-satu benda yang uh, perlu dilakukan Dan kita go back pada keyakinan hmm. Dia nak yakin, dia kena percaya hmm. yang uh, keadaan sekarang memungkinkan hmm. mereka menyumbang dengan lebih uh, aktif lagi Dengan lebih banyak lagi dan idea-idea uh, mereka dihargai kita sebenarnya banyak uh, yang kita mulakan hmm. tetapi diambil oleh negara-negara lain ya. dan dimajukan ya. itu kerugian kita sebab ya. kita polisi-polisi kita sistem-sistem uh, kita ya. tidak menggalakkan mungkin menggalakkan secara tertulis ya. tetapi tidak dari segi praktisnya ya. ya ini ya. yang kita risau sebenarnya ini ini ke jauh pun prof dan juga tu abah juga Prof. Fauzan kerana rakan-rakan kita lah kalau di kedai kopi ataupun apabila bersembang kat rumah eh uh, you hantar anak you ke mana ke UK ambil ambil medik, lepas hmm. habis belajar oh biarlah dia tinggal dulu 2 3 tahun ataupun biarlah ada duduk sana cari boyfriend girlfriend dia jadi eh semudah itu kita lego kita punya anak dan talent kita jadi adakah diskos-diskos ini akan berubah apabila kita membuka ruang-ruang ya. yang lain ini ya. Prof Sindah pada saya tak apa ya, betul tu tak apa itu masalah. ruang ya, kan, itu ya, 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 tak ya, ya. apa sebab mereka pun akan menyumbang ya. Kali, kalau Macam -macam mereka sedaya, ya, mereka happy untuk menyumbang, mereka akan balik. Mm -hmm. Dan ini uh, platform ini yang perlu kita sediakan oh, di Malaysia. Yeah. Dan ini sebenarnya tanggungjawab. Uh, menteri yang ada mm. ataupun barisan kabinet yang ada berserta kita ni orang-orang marhaen ni mm. perlu juga mendukung uh, yeah. misi dan visi ni sebab mm. pada saya tidak cukup orang atasan saja memahami konsep-konsep besar ini tetapi tidak berupaya diterjemahkan kepada masyarakat marhaen mm. dan ia perlu or, masyarakat marhaen simple je yeah. basic needs yeah. kita kita nak sejahtera kita perlu kenyang yeah. kita perlu rasa selamat yeah. Kita perlu ada tempat tinggal yang selesa. Yalah tidaklah mewah lima bintang Betul. dan sebagainya. Tetapi selesa cukup. Itu perlu ada. Dan saya lihat... Ini boleh diterjemahkan dengan polisi sistem yang adil, ur urus tadbir yang baik dan juga kefahaman yang merata yang merakyat, yang mengakar dan merimbun. Adakah kita boleh mulakan uh, di peringkat a uh, uh, Tsherri Education ataupun di peringkat uh, pendidikan awal kita atau peringkat menengah kita Bercakap kan? Bercakap tentang pendidikan, <laughs> saya memang <suka laughs> lah kan bila ya, kat. Tunggu tentang aja pendidikan. Ya, tunggu je bulat tu kan. kan. Ya, tunggu ya. je. Ya. Sebenarnya keluhan dan keresahan okay. masyarakat tentang sistem pendidikan yeah. dan sebagainya ni Sangat oh. kuat, ha. sangat sampai, kuat. Sampai rekan-rekan kita yang dah meninggal lah. Oh, betul tak? <laughs> Pun tak berubah Cuma juga mendapat ruang-ruang sebegini. Ya? Betul. Jadi saya merasakan kita harus melihat negara-negara uh, lain. Sebenarnya orang kita banyak je pergi ke negara hmm. lain. Uh, untuk benchmarking dan sebagainya tetapi mereka ambil literally, literally. tak boleh yeah. dia kena dikaitkan dalam konteks masyarakat yeah. kita yeah. Uh, saya ambil contoh laskar pelangi yeah. cerita yeah. itu kan bagaimana pendidikan itu dilihat dari sudut yang berbeza jadi kita tidak melahirkan satu masyarakat yang seragam kita tak nak jadi kita kita, nak. kita bukan bila, nak, nak bila, jadi bila, bila, ya, gitu, orang di Pulau Bangi di yeah. hujung Tawau kita yeah. tak nak jadi macam orang Kuala Lumpur tak nak jadi <laughs> kita pun yeah. tak nak jadi mereka yang pandai bijak tetapi emosi rapuh sekarang yeah. ni kita sangat memerlukan psikologis kaunselor uh. uh. uh, uh, psikateris yeah. kenapa mereka bijak uh, dalam konteks sudut-sudut uh, okay, sudut yeah. bidang yeah. tetapi yeah. dalam konteks mengurus okay. emosi gagal yeah. yeah anak-anak kita dapat 10A 20A hmm. tapi tak boleh mengurus. Ya. Mengurus diri dan emosi ya. itu yang kita risaukan ya. dan kita pun agaknya kerana sibuk dengan untuk memenuhi keperluan dan kehendak kita tak berupaya ya. untuk mendidik anak kita ya. itu. Adakah itu juga maksudnya Prof Dr. Hafzan? Kalau kita menggunakan teknologi dengan ke, kecerdasan buatan dan sebagainya, kita sebenarnya uh, kita akan facilitate negara kita ke arah yang lebih pantas kerana 5 uh, tahun kalau kalau pentadbiran ini boleh kekal satu penggal bukan masa yang lama pun hmm. kat luar tu macam-macam berlaku tu bila nak habis uh, Rusia dengan Ukraine hmm. uh, kita tidak tahu apa tu akan berlaku Covid yang kedua ketiga pula hmm. selepas ini uh, China baru buka dan sebagainya tetapi nampaknya malaysia tidak boleh uh, kesorangan dengan konsep madani ini kita memungkinkan kita bekerjasama dengan semua rakan-rakan alliance ataupun sahabat-sahabat uh, sama ada di timur tengah sama ada di Eropah sama ada di Latin Amerika ataupun di Asia Tenggara Nusantara dan sebagainya dan apabila perdana menteri ke ke Indonesia minggu lepas mereka uh, perdana menteri mengungkapkan Nusantara akan dibanjiri dengan investasi-investasi berkualiti dari negara kita nah Dato' Fawzi Ya yeah, uh, Junaid um, Dunia yang tanpa sempadan ni Sudah tentu uh, Kita ada internet uh, Facebook Or di social media TikTok Sebagainya Dia menyebabkan Walaupun kita rasa kita di uh, Bukit Jalil Sebenarnya Kita boleh uh, Just matter of Click uh, Click of uh, uh, Handphone mouse ni, yeah. Kita terus ke London Ke Jepun ke Melbourne. Jadi benda ni dan dalam keadaan yang yang kita boleh collaborate, dia panggil collaborative teknologi ni, kita boleh buat bersama dan kadang-kadang tambah Zoom lah, teknologi Zoom ni. Kalau sebelum Covid-19 ni, kita orang tak pernah dengar Zoom. Uh, sekarang uh, sebab orang daripada Zoom ni dia daripada Cisco Webex. Mm. Jadi dia boleh kembangkan dan suddenly meletup uh, aplikasinya dan terus menjadi uh, collaborative tool yang paling efektif. Yeah. Tapi dalam masa yang sama uh, kita kena perlu ingat bahawa uh, uh, dalam madan ini kita menyentuh soal <coughs> insan. Mm. Yang ini soal apa keyakinan trust. Uh, kita juga khuatir bahawa Teknologi yang ada sekarang ni kalau tak diuruskan betul akan hilang trust yang jadi anti scam. Saya juga daripada MCPF, Cybercrime Malaysia yang yang kita kerugian bernilai berjuta ringgit kerana scam ini. Dan juga trust border, dia transfer duit kita ni daripada one account to another account, terus ke luar negeri. Ah itu yang kita kotej juga. Dan Tristan uh, Harris former Google, dia mengatakan while we upgrading the machine We have been downbreeding our humanity hmm. dalam masa kita membina uh, mesin kita yang canggih ini kita meruntuhkan, merosakkan kemanusiaan kita. Ini telah dinyatakan oleh Pak Nasir. 40 50 tahun hmm. dulu hmm. dalam membela Indonesia jangan beruntuhkan manusia hmm. dan ini yang yang dihasratkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dia kata saya tidak mahu landmark apa moment ya. uh, tinggi bangunan pencakar langit saya nak tahu baga bagaimana apa nama pekerja pengedap peniaga-peniaga kecil itu bagaimana membangun mereka hmm. begitu juga IT uh, bila uh, uh, engineer uh, Google uh, Facebook uh, introduce uh, Jempol eh, Facebook uh, like button. Sebenarnya dia nak createkan uh, positivity. Uh, yang ini kesan uh, positif. Tetapi bila orang tak cukup uh, uh, like button, dia jadi depressed, anxiety. Jadi negatif pula. Jadi uh, Trisha Harris kata, bagaimana kita nak create satu reward yang ultimate di mana orang bahagia. Hmm. Ah, ini yang timbul hmm. kerja kese tadi, kesejahteraan. Dan alhamdulillah kita sebagai orang Islam, kita mencari redha Allah SWT. Hmm. Jadi madani ini sebenarnya mencari redha Allah SWT. Nari, Prof mungkin nak tambah sikit. kalau kita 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 menjadi sebuah negara yang begitu pantas untuk menjadi negara menua, the ageing nation. Hmm. Ya, yeah. ageing hmm. nation. Di UPM ada satu center khas <coughs> untuk kaji <coughs> uh, ageing uh, society ini. Yeah. Tetapi kita apabila kita melihat polisi seolah-olah kita ada uh, poket-poket lah <coughs> sini sikit di bawah JKM, di bawah Kementerian Wanita dan sebagainya. Tetapi menggunakan teknologi, uh, kalau kita tidak bersiap si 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 uh, sedia dari sekarang, orang muda tak nak kahwin orang muda tak nak anak kerana kos tinggi hmm. kan tak kira lah orang Melayu ke Cina orang bla bla orang bla bla dan muslim lebih teruk lebih dahsyat lah kerana mereka asyik memikirkan ekonomi hmm. tapi tapi kita tidak mahu juga kita apabila kita buka ekonomi kita buka industri investasi hebat tapi tak ada pekerja kerana kita tak ada tak ada hmm. orang muda hmm. itu yang berlaku di Cina itu yang berlaku di Singapura Jeput. itu yang, hmm. yang berlaku di Jepun bagaimana dengan penggunaan madani ini dari sekarang kalau kita tidak terlambat pun ada polisi-polisi yang jelas semua kementerian tidak silo maksudnya daripada EPU daripada pejabat perdana menteri hinggalah kementerian wanita kementerian hmm. belia dan sukan dan sebagainya ada memasuki elemen-elemen projection hmm. aging society ni ke mana orang tua ni nak hidup hmm. lepas yeah. ni orang Islam mungkin dah tak kisah dah hantar uh, anak uh, ibu <coughs> bapa mereka rumah orang tua tak ada masalah yeah. kerana mereka tidak mampu <coughs> bed reader siapa nak pakai pampers, nak minumkan dengan liquid <coughs> dan sebagainya kalau masa itu saya sihat 75 tahun Haji Nazir sihat saya nak kerja tapi apa kerja saya boleh buat? Hmm. Karena orang muda dah penuh kat situ ataupun teknologi dah dah rebut hmm. pekerjaan. Yeah. Jadi kalau itu boleh dijadikan contoh Prof. Ya, yeah, apa aging uh, society. society ni masyarakat yang hmm. menua. umur ni hmm. memang uh, di Jepun malah saya uh, ada kesempatan ke Sweden. Uh, mereka mahu melihat bagaimana kita Uh, meraihkan meraikan uh, orang tua, tua ni. Eh uh, orang amin kita pun dah bila jadi tua <laughs> <laughs> Jadi uh, teknologi Lama, ini bukan sementara satu, boleh muda, -muda uh, lah, Teknologi ini bukan satu uh, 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 alat ya. yang akan menggantikan manusia. Ya. Tidak. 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 Eh uh, se sepintar apa nama uh, robot artificial intelligence dia tidak akan bisa menggantikan manusia itu sendiri. Jadi dia akan membantu yeah. bukan menggantikan apa membantu. Jadi kita kena perlu tahu uh, dengan uh, bit data analytic gain uh, data raya ini uh, analisa data raya kita kena tahu berapa uh, berapa angka dalam 5 tahun 10 tahun akan yeah. datang apakah teknologi yang apa, uh, yang boleh kita uh, beri kepada uh, orang berumur ini malah uh, proj proj uh, uh, projection ya bahawa mengatakan bahawa orang berumur ini akan lagi meningkat dan malah lebih sihat. Ya, betul kita ha. ada sistem kesihatan yang hebat. Ya, jadi, ya. jadi kita dah tahu benda ini, jadi bagaimana kita nak facilitate? Hmm. Ha, kita kena ubah suai uh, dan uh, sifat apa nama ihsan itu kena ada hormat dan yeah. dihormati. Yeah. Dan kita kena yakin dengan apa yang berlaku ini uh, dengan dengan uh, dan juga apa, daya cipta ya, uh, inovasi ya. di mana kita perlu ada kerana masalah di Jepun dengan masalah di Eropah tidak sama dengan masalah di, di Malaysia, Malaysia. Hmm, hmm. sebab itu kadang-kadang kita cut and paste hmm. teknologi di Amerika masuk ke Malaysia ingat kita boleh jalan Sesai, itu kadang-kadang ya. sifat uh, kesilapan uh, uh, perancang atau per penggubah dasar uh, kita ingat apa berlaku di uh, Eropah boleh saja kita buat. Tidak. Dia memerlukan ubah suai, localize, customize according to our nilai-nilai tadi. Sebab itu um, uh, apa yang kita akan bina kena berdasarkan nilai-nilai kita. Nilai-nilai Asia, nilai-nilai Malaysia itu sendiri. Menarik. Bagi apa? Abah, uh, dalam hal membina negara bangsa yang hebat, dalam konsep madani dikatakan Uh, konteks uh, kesejahteraan ke kemampanan dan cipta inovasi hormat keyakinan dan ihsan itu uh, dari konteks memberi keyakinan kepada pemimpin dan juga uh, kerajaan nah hmm. uh, ini cabaran besar ni apabila orang semakin muak dengan ahli politik Dah tak ambil kisah Tetapi nampaknya apabila berlaku penarian 15 Orang ambil kisah juga politik ni Ramai <laughs> juga pergi keluar mengundi 75% dan sebagainya kan Dan anak muda undi 18 pun mm -hmm. uh, Tak kira lah mereka undi apa Saya rasa itu satu satu normal yang hebat lah Apabila mereka, mereka beramai-ramai keluar mengundi yeah. Tetapi untuk memberikan keyakinan ahli politik Dia mengambil masa Keputah lagi dengan keadaan Malaysia ni malangnya lepas PRU 14 kita bertukar kerajaan. Jadi hmm. siapa pun jadi pemimpin pada ketika ini saya rasa cabarannya bukan sedikitlah Tuan Abah. Ya. Yeah. Sebab uh, itu merupakan realiti yang ada di hadapan kita sekarang yeah. dan saya percaya Yang Amat Berhormat uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim apabila uh, dia mengangkat sumpah pada 24 November dan kemudiannya Uh, saya nak sebut ini uh, kerana tiada keperluan semua orang sebut tiada keperluan untuk beliau pada 19 Disember itu pergi ke Parlimen untuk mendapat undi mentak semangat cahaya itu tetapi uh, itu diambil tindakan itu ya eh? mengapa diambil tindakan itu sebab apa yang berlaku dalam PRU-15 ini sebenarnya satu ujian dalam konteks membina negara bangsa. Sebab kita tahu kita adalah negara yang mengamalkan demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan. Situasi hang parlimen itu, dia memberikan suatu petunjuk yang sangat jelas kepada kita bahawa partisipatif demokrasi ini bukan suatu yang mudah. Walaupun uh, ini kali pertama berlaku di negara luar, dah ada pengalaman uh, itu nak mengujudkan kerajaan perpaduan ini juga suatu learning curve lagi datang di mana partisipatif daripada konstitusional monarki uh, itu bagaimana uh, yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu memainkan peranan hingga wujud kerajaan perpaduan ini jangan lupa betapa tajamnya waktu kempen sebelum yeah. PRU 15 yeah. itu tiba-tiba kita parti-parti politik yang bersaing ini terpaksa membelakangkan idealisme, manifesto, ideologi parti masing-masing untuk bersama. Dan ini bagi Datuk Seri Anwar sangat penting untuk beliau dilihat secara majoritinya diterima. Kemudian kalau uh, uh, nanti lihat ya, eh, perjalanan dalam masa sebulan ni 19 bulan cukup sebulan ni. Kalau kita lihat ada tiga perkara yang sentiasa diletakkan dalam Uh, ucapannya dalam tindakannya satu apa isu yang paling kritikal sekarang ini is soal bread and butter soal kos, kos hari hidup dan ini sangat terkesan kerana dari segi pengurusan ekonomi kita masih lagi terikat dengan kalimah uh, you know ini B40 ini M40 hmm. ini T20 yeah, yeah. sedangkan dalam situasi uh, krisis ekonomi pasca normal ini M40 itu dah ramai turun ke B40. Dan B40 itu dah Memangkan, makin makin miskin. hilang. Yeah. Dan kalau dulu kita mentakrifkan kemiskinan ini dalam konteks luar bandar dan bandar, sekarang kita ada urban poverty. Dan ini kemudiannya menyebabkan kita terjebak pula dalam isu sosial, uh, gejala sosial di, di kalangan urban poor ini, di mana uh, perumahan yang disediakan itu tidak right. memberikan dan ruang untuk sesuai dalam pembinaan ataupun membentuk watak anak-anak di situ. Now, saya sebut ini kerana kerangka yang disediakan ini bagi saya bukanlah suatu yang muktamad. In fact dalam buku ini kalau kita baca di di bahagian akhirnya apa yang Datuk Seri Anwar cuba nak kemukakan di sini sebagaimana yang disebut oleh teman-teman sebentar tadi ialah dalam kita nak membangunkan negara ini menjadi sebuah negara yang maju Yang, yang pembangunannya berjalan, lestari Tetapi dalam waktu yang sama jangan hilang nilai-nilai manusiawinya itu Dalam konteks umpamanya di Borneo Bila cerita M63, Perjanjian 20 dan 18 ini dah setiap kali pilihan raya itulah Tetapi kali ini kita once and for all kita berikan mandat itu bukan saja dengan melantik perdana menteri kedua yang mewakili Sabah dan Sarawak tetapi melihat bagaimana semua isu yang terbangkit di sana itu diselesaikan secara tuntas jadi bila nazri sebut tadi kepada saya dalam konteks nak membina ini Sekali lagi saya yakin dan saya percaya visi besar Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam konteks kenegaraan ini ialah kita kena menerima hakikat bahawa Malaysia ini adalah ialah suatu yang yang sangat uh, pelbagai. You know diversity itu adalah suatu yang sebahagian daripada fitrah kita dari awal kemerdekaan perlu diuruskan. So nak meraihkan kepelbagaian ini memerlukan kita ada masyarakat yang berjiwa ihsan, peduli dan berkasih sayang di, untuk meraihkan kepelbagaian hingga orang luar yakin dan datang ke negara kita untuk melabur dan turut sama dalam proses membina ini. In, ini penting sebab pengalaman kita pergi ke ya. luar negara pun ya. bahkan selepas Paju 15 saya kebetulan uh, di, di di Bangkok kawan-kawan yang dari luar bertanya kita yeah. <laughs> uh, How how you address dia kata dia, mereka kagum dengan kepelbagaian yang begini sebab bagi mereka kalau tak berlaku pertubuhan darah pun yeah. dia kata dia, dia amat memberi kesan kepada security keselamatan tapi how, bagaimana yeah. sebab itu pada saya mungkin uh, mereka yang buat kajian dalam bidang sains politik You know, akan datang kena melihat semula yeah. kajian mereka tentang bagaimana kan prinsip-prinsip uh, yang perlu diangkat bagi kita meneruskan agenda membina negara bangsa ya yeah. apa Dr Selinda yeah. ini saya rasa inilah yang di <laughs> di, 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 di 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 dibicarakan di kalangan anak muda anak muda ini tak susah sebenarnya tapi uh, apabila kita melihat uh, peratusan anak muda yang takna dengan politik itu, kita ketahuilah mereka mereka ambil uh, part and parcel. Uh, mereka tak ambil semua. mereka yang dek, uh, yang ada kena mengena dengan mereka, oh inilah yang kami mahukan dan inilah yang patut dilakukan oleh kerajaan. Misalnya bagi barang graduan misalnya, hmm. mereka nak kerja. Kerja yang bermaruah, gaji yang bermaruah, hmm. yang adil tetapi dalam 5 6 tahun atau satu dekad ini kita lihat itulah struggle anak muda kita dan kita tak boleh nak salahkan dengan sistem pendidikan saya rasa sudah sampai masanya madani juga me me melihat isu pendidikan ini tidak perlu dikotak-kotakkan hmm. uh, dipolitikkan hmm. uh, tidak boleh melihat dari sudut oh ini aliran sains sosial ini ya. aliran sains tulen ini hebat ini tak hebat ini hmm. kurang kurang demand di kalangan majikan pandangan uh, Dr. Selinda. Saya suka juga tajuk ni, <laughs> Sains Sosial dah. dan <laughs> Bukan Sains Sosial ni. Pertamanya bila kita bercakap tentang ilmu dan tentang kerja dan sebagainya, kita kena faham corpus ilmu tu. Uh, categorization of knowledge. Uh, kalau tak silap saya, Senang Profesor ke. Dato' Osman Bakar kan cakap tentang Dr. itu. Ya. Kalau ini tidak difahami, itu yang kita kacau bilau ya, dari kacau segi bilau. sistem, ya. dari segi kurikulum ya, dan dilema. sebagainya. Sebab itu ilmu, ilmu sains contohnya kan. Sebenarnya bukan saja sains teknikal, sains sosial itu adalah sains sebab ilmu sains sosial ini kita mengkaji mengikut uh, sistemnya tersendiri. Itu yang maknanya sains. Masalahnya kita tidak faham konsep itu. Dan saya juga melihat bila kita berkait, berkait dengan ini, kita bercakap tentang sains sosial dan uh, sosial ataupun sains, yeah, um, kita melihat bagaimana tamadun itu terbina dengan kuatnya. Uh, manusia itu Semuanya. membangun dan sebagainya ya. manusia yang jelas uh, uh, arah tuju dia, dia akan membina uh, ICT uh, robot dan sebagainya yang membangun, yang mengharmonikan yang memujud, mewujudkan rasa tenang bukannya merisaukan kita dengan peluru berpandu dan sebagainya sebab itu saya melihat kalau kita kata uh, kita sebut sejahtera tapi kita tidak rasa kalau kita dah buat sistem ni dah bagus dah, hmm. tapi orang tak merasa. Jadi saya melihat dalam konteks ini mungkin menteri-menteri um, kita perlu buat apa yang uh, contoh Sultan Muhammad Al Fatih buat. Hmm. Bila tak berjaya perang tu dia pergi semak di, di peringkat atasan, peringkat orang kaya, peringkat di pasar-pasar hmm. dan di uh, kelas bawahan dan mereka melakukan semakan ini um, secara sendirian. Jadi barulah dia tahu rupanya longkang tersumbat, lampu jalan tak menyala sebab itulah aksiden 24 jam, dia kata jalan elok dah, dia kata apa, kenapa masih aksiden dan sebagainya, rupanya tak sedar lampu, lampu jalan tak ada dan sebagainya. Jadi benda-benda yang sensitif begini uh, perlu diperkemaskan, so dalam konteks ilmu ini kita kena, sebenarnya dia satu ekosistem yang cantik, hmm. sosial ke, sains ke, dia lengkap melengkapi bukan ada satu lebih tinggi daripada yang hmm. lain sebab kalau kita lihat pakar-pakar sains juga pada akhirnya dia akan bercakap tentang falsafah sains hmm. kan ah yang lebih dekat dengan jiwa bagaimana rhythm contohnya kan tidak diceritakan dalam konteks perkiraan saja tapi dikaitkan dengan muzik seni dengan kita punya har harian hmm. apa yang kita dengar bagaimana loceng contohnya kita Pendalam kita buat lebar kan lebar. bila kita pendekkan dia lagi laju jadi kalau ini yang kita ajar di sekolah Budak nampak Tak adalah dia nampak Dua per tiga Semua-semua macam tu je Jadi serabut tu perlu dijelaskan kan Dikaitkan dalam konteks kehidupan seharian Barulah sains tu, tu tidak dinampak asing Yeah, dan soalan-soalan yang melangit contohnya saya baru tengok tahun 5 punya soalan sampai inference je saya dah kata oh ini boleh senak otak ni. Ha dia Cuma ada konsep ke tidak ini. Saya tak yeah, tahulah yeah, senak betul. otak ni <laughs> senak perut je kan. Senak otak. Ha begitu. Ya. Yeah. So, Profesor Dato' Fauzan. Isu uh, pendidikan ni uh, macam ada satu kesenjangan. Uh, ada ada uh, punya jurang. Ya. Uh, kerana apapun kita cakap bersama Dhani ni buat ilmu juga. Akhirnya yeah. tentang hmm memanusiakan manusia dengan ilmu. Hmm. Tetapi kita selama ini seolah-olah menyediakan manusia dengan ilmu untuk mengisi pekerjaan. Yeah. Sekali betul lah dan sudut ada konsep ekonomi tu betul lah manusia ni nak bekerja nak dapatkan duit hmm. nak dapatkan hidup dan sebagainya. Hmm. Tetapi dalam konteks madani, manusia itu melebihi segala-galanya, manusiawi itu. Hmm. Kalau konteks Dato Sri Anwar selalu mengangkat, kalau koperasi uh, big corporation, multinational corporation Uh, dengan pekerja itu memang hebat pelaburannya berbilion ringgit berbilion dolar mereka tetapi apabila untungnya majikannya yang paling tinggi. Betul. kan pemegang taruh shareholders ni hmm. yang paling banyak untung tapi bagi ke pekerja sedikit. Hmm. Sebab itu apabila pasca pandemic ataupun pasca normal ini kita lihat ini perlu distrukturkan semula tapi tidak semudah itu. Kerana kita sudah lama sejak kita mendekak menjadi negara ekonomi ini. Hmm. Kita itu yang kita lakukan dan kerajaan merelakan kerana kita mahukan pelaburan. Kita mahukan kilang hmm. di di, di dicipta pun dibuka untuk mencipta pekerjaan. Jadi bagaimana dari sudut pelaksanaan ini sekali lagi pelaksanaan mm -hmm. pemegang taruh okay. ini. Saya nak, nak jawab soalan Haji Nazri dengan quotation dalam buku Madani ini. Dato' Sri Anwar ambil buku daripada buku Nihayat Al-Arab Fi Funul Al-Adab oh. Karangan Syihab Al-Din Al Ahmad Nuwairi. dia mengatakan bahawa Syihab mengatakan Sayugya seorang pemimpin itu membentangkan permaidani keadilan buat rakyatnya. Menegakkan kemah keselamatan dan mengembarkan panji kesabaran. Yang, ke, yang bergermelapan buat mereka. Beliau harus membiarkan sungai-sungai kebajikan mengalir. Menahan, ini penting ya, eh? menahan tangan-tangan zalim. Ha, ini yang yang apa? Selalu korporat yang lupakan majik apa? Pekerja-pekerja uh, Menahan tangan-tangan zalim Dari menyentuh mereka Sambil uh, Bukan dia nak tolak uh, Bukan kita nak against Kapitalis uh, Macam di uh, Diulang di, di, di oleh Datuk Sri Anwar di Jakarta Tapi Sambil membasahi mereka dengan amalan mulia, yes you can be there, you berpegang jawatan CEO ke CFO ke, tapi buatlah kerja mulia, ambil sedikit harta itu pergi kepada rakyat. Ini dilakukan dengan bernas tempoh hari, okay? Membasahi mereka dengan amalan mulia bukan dengan itu yang setengah zalim tidak. Eh? Sambil membasahi mereka dengan amalan mulia, sifat yang terpaling penting harus ada padanya adalah keadilan. Jadi dalam buku ni juga. Walaupun kita tadi Datuk Scyanor quote uh, Tok Guru Aziz hmm. dia kata yang yang kaya tu kekayaan itu pun diukur dengan bagaimana hart, banyak hartanya tapi kaya jiwanya. Saya nak kait dengan IT ini kaya jiwanya apa dia? Kaya jiwanya adalah qalbun salim. Yaani hati yang bersih, hati yang tenang, hati yang bah, sejahtera, bahagia, hati yang ada ihsan, hati yang ada hormat dan uh, ada jiwa yang lapang di mana jiwa hardware ini saya namakan hardware ejaz nazri hardware h a r t w a r e hardware hardware ini di mana di, di people we hmm. sebenarnya kita selalu nampak komputer ni machine eh machine kita panggil hardware perkakasan dan perkakasan ini tak, tidak boleh operate tanpa software perisian ya, tetapi siapa yang membina mem membangun hardware software people we titah hmm. uh, tetapi People ni siapa yang control people wear? Colbun Salim. Kaya jiwanya itu. Jadi kalau dia membina komputer hardware dia kalau hardware itu baik kalau Salim yang baik jadi uh, manusia itu baik uh, sistem developer yang baik programmer yang baik sistem analis yang baik pengguna yang baik tak ada hackersnya jadi white hackers not black hackers jadi bila dia buat benda ni jadi jadi baiklah hardware dan software. Jadi baiklah artificial intelligence. Yeah. Jadi baiklah smart artificial intelligence ini. Yeah. Jadi ba jadi baiklah Sofia yang dibina di Hong Kong dan jadi warga negara Saudi. <laughs> <laughs> Okey, akhir okay sekali uh, Tuan Abah uh, Ismail Yusof uh, <laughs> untuk menjadikan uh, membangun negara madani ini satu naskah yang hidup. Uh, apa next? What next? Uh, insya InsyaAllah saya yakin Selepas uh, pelancaran yang telah dibuat dan amanat yang diberi oleh Yang Amat Beramal Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, sudah tentu ada pengarahan kepada agensi-agensi yang uh, terlibat dalam konteks uh, merakyatkan uh, apa yang disebut sebagai agenda uh, Malaysia Madani. Bahkan kalau Haji Nazri lihat uh, semalam, tak silap saya di Mof. Ketika uh, pra-Bajet ya, itu, dalam dialog itu uh, Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan menyebut tentang betapa pentingnya dalam uh, pembentangan bajet yang akan berlaku termasuklah juga kajian separuh penggal uh, latihan Malaysia rnk 12 ya. isu yang uh, disebut tentang Malaysia Madani ini menjadi esensi yang sangat penting sebab di saya percaya di mampu di apa tu intan intern, EPU mereka ada data yang cukup yeah. MOF mereka ada enough data untuk uh, justify uh, bagaimana bajet itu perlu dimentang tapi akhir sekali sebagaimana yang Datuk Seri Anwar sebut itu figures itu angka yeah. tapi akhir sekali dia punya matlamatnya ialah sampai tak kepada rakyat okey jadi yani itu yang kita akan yeah. follow up follow through Terima kasih kepada hmm. yang berbahagia datuk ismail yusof uh, pengarah executive institute darul ahsan ide uh, prof uh, dr aslinda abdullah pengarah pusat uh, pengajian sosial uh, social uh, upm universiti malaysia terima kasih dan juga uh, profesor Datuk dr mohamad fauzan Nordin, pengarah iit East and south east asia terima kasih kerana uh, sudi bersama kami dalam dialog tiga penjuru itu saja bersama saya nazrika ha pada malam ini assalamualaikum kita